kids vocabulary. School. Biddaloy. Friend. Bondhu. Book. Boy. Pencil. Pencil. Teacher. Shikshak. Flower. Fool. Story. Golpo. Ring. Aunty. Key. Chabi. Rain. Brishti. Kai. Guri. Grass. Ghash. Fire. Agun. Fish. Maach. Boat. Nauka. Floor. Meche. Chair. Chair. Snow. Tushar. Bird. Pakhi. Pea. Shukar. Window. Janala. Baby. Shishu. Door. Dorja. Morning. Shokar. Egg. Deep. Ball. Ball. Rabbit. Khargosh. Coat. Cat. Bird. Janma. Cord. Bhutta.